Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada Puan dan penandu HIKMAH dan sebuah yang sudi menjemput saya untuk berkongsi tentang topik asalnya adalah apa yang wajib anda tahu tentang negara ke something like that. So saya cadangkan supaya nampak lebih dekat dengan hati anak muda. So bila sebut tentang negara, mesti terbayang tentang politik, betul tak? Mesti terfikir tentang topik yang berat, yang serius. Tapi nak tak nak, ini adalah sebahagian daripada kita. Berdiri kita di atas bumi yang bernama Malaysia ini, kita sedang perlu mengambil tahu tentang sebuah negara yang bernama Malaysia. Okay? Jadi sebelum itu saya perkenalkan diri saya. Nama saya Anfaal binti Saari. Latar belakang saya dalam bidang bisnes dan bidang perniagaan, graduate tahun 2000. Semua menceburi di bidang perniagaan dengan suami di syarikat merchandise dan penerbitan, dan sekarang ini akan beralih arah masih lagi dalam perniagaan, harapan ada banyak benda lain. Dan pelibatan saya dalam aktivisme ni, saya asal dulu dari NGO, saya dalam pertubuhan Jemaah Islam Malaysia, dan kemudian ke IKRAM, pertubuhan IKRAM Malaysia. Masih ahli, tapi dari segi jawatan eksekutif saya telah melepaskan semuanya mulai Ogos tahun lepas. Kerana saya melibatkan di dalam satu parti politik baru, Parti Amanah Negara. Okay, jadi sedikit sebanyaklah bidang baru yang saya cipta ini, dan saya ingin kongsi dengan saudara-saudari sekalian tentang apa dia anak muda dan negara. Next. Okey. Bila kita sebut tentang negara, dia bermula dengan satu gerakan sosial. Apa dia gerakan sosial? Dia balik kepada people power. Kuasa rakyat. Kuasa orang biasa. Sebuah gerakan yang lahir dari dan atas inisiatif masyarakat dalam usaha menuntut perubahan dalam institusi, kebijakan atau keputusan atau struktur pemerintah. Okay, jadi dia adalah satu movement. Dia mesti ada yang menggerakkan supaya ada satu perubahan. Maknanya perubahan mestilah berlihat daripada negatif kepada positif. Satu perbaikan dan proses perubahan yang berterusan. Okay. Biasanya dalam satu gerakan sosial, partisipannya ada beberapa kategori. Ada dari kategori kelas menengah baru. Kelas menengah baru ni mungkin moden sedikit, pekerja. Kelas menengah lama itu petani, pedagang. Ini kita flashback daripada sejarah lama dulu. Dan ada dari luar pasaran pekerja. Mereka ini yang dipanggil marginal society. Satu kelompok yang berada di pinggiran, tetapi mereka ada kepentingan dalam masyarakat, tapi orang biasa-biasa. Mahasiswa, suri rumah, warga pencet. Jadi kelompok yang prihatin tentang perubahan ini, mereka tak ada kuasa yang memerintah, tapi mereka sedar ada perubahan yang perlu dilakukan. Okay. Next. Sebab kita nak santai je, saya nak banyak share gambar. Siapa kenal siapa orang? Kan? Yes, masih rezeki. Apa speech dia yang paling powerful in the history? Siapa tahu? No. Change is Obama. Siapa ingat? Yes, I have a dream. Okay. Jadi Martin Luther King ni adalah Afro-American, African American yang berusaha untuk membebaskan segregation, pengasingan antara kelompok hitam, the coloured dengan and the white. Masa ni ada movement dan akhirnya dia penerima Nobel Prize dan juga dia mati dibunuh, assassinated. Sampai 1948 saya. Ini di Washington DC. Dia dapat kumpulkan sebegitu ramai penyokong rakyat African American, warga kulit gelap yang menyokong tentang perubahan dia. Dia sangat berani. Jadi saya nak ceritakan dalam gerakan sosial dan perubahan ni, mesti ada watak-watak orang biasa-biasa tetapi menjadi orang
berani kerana dia yakin, they have a dream, okay? They have this belief, strong belief yang perubahan tu mesti dilakukan sampai terkorban nyawa. Next. Ini siapa? Di mana? India. Apa yang dia berusaha untuk bebaskan? Kolonialism daripada British, kan? Dia asalnya seorang lawyer, dan dia menjadi orang yang sangat humble. Kalau ada peluang tengok movie lama ni, berlakunya kasta dan racism lah, hanya kerana dia gelap, kan? Padahal dia dah pergi sampai Oxford, dia dah pergi sampai di UK sana, dia belajar tentang law lah. Okay, next. Okay, ni kat mana? Ni South Korea, Korea adalah negara komunis, tapi South Korea dia nak ke arah demokrasi. Okay, next. Ni macam sepit-sepit kan, tapi ni lain. Ni dekat mana? Kalau siapa perasan nama tempat ni? China, tempatnya di mana? Dan dengan Mantan Tiananmen Square, yes, 1989. Mahasiswa menuntut, saya tak ingat detail dia, tapi next gambar. Okay, ini sangat famous. Saya share, siapa friend saya ada share kat Facebook semalam. Anda semua perlu ambil tahu, sebenarnya walaupun kalau kita tahu British, dia tak guna istilah menjajah, dia letakkan pegawai-pegawai British dia sebagai penasihat, penasihat kepada sultan-sultan ataupun raja-raja di dalam negeri. Jadi seolah macam dia pegang lah, ada main tarik-tarik kan, walaupun dia tak jajah main disingkirkan, British lah yang menguasai sepenuhnya, tapi dia berada dalam sistem pentadbiran dan mempengaruhi pemimpinan sultan. Dan kalau kita ingat sejarah-sejarah perjanjian Pangku, perjanjian tu, sultan-sultan ni seolah macam jadi boneka dia. Dia bukan watak pemerintah yang berkuasa untuk menentukan isu-isu penting tentang negara, tentang negeri yang kita sehinggalah membawa kepada kemerdekaan Tanah Melayu tahun 1997, kemudian bergabungnya Semenanjung dengan Sabah Sarawak, penubuhan Malaysia 6 September 1963. Dan ada titik penting walaupun kita kata okay, perubahan sosial tu nak memerdekakan daripada penjajahan, tetapi dalam masa yang sama masih ada lagi proses perubahan berlaku. Kenapa? Ada pihak yang ingin mengekalkan kuasa dan menggunakan divide and rule. Nak dengar? Pecah dan perintah. Kalau Melayu buatnya kerjanya apa? Kalau Cina pedagang, bisnes. Kalau India duduknya di estate-estate. Sebab pemikiran British, kalau rakyat ni bersatu, dia bergabung tenaga, dia akan jadi kuat. Itu semua kita tahulah. Tapi kalau diasing-asingkan dan masing-masing di saling bercakap antara satu sama lain, dia menjadi satu negara yang lemah. Jadi siapa tahu, saya boleh share apa yang berlaku sebenarnya pada 13 Mei 1999. Siapa nak share? Ke tak tahu pun ada tarikh tu. Nak cuba? Rusuhan, okey. Antara Melayu dan Cina. Apa asal-asalnya? Apa asal-asalnya? Berlaku dilaga-lagakan lah, kan? Cina nak menguasai dan sebagainya. Dan ini adalah weapon, peluru yang paling berkuasa kalau nak digunakan oleh kerajaan sekarang, kerajaan hari ini, untuk mengingatkan kembali tragedi ini kepada rakyat Malaysia hari ini. Jadi anda kena tahu sejarah, kena tahu sejarah sebab kita kena tahu ini hanyalah senjata yang digunakan untuk memecah belahkan kesatuan rakyat-rakyat Malaysia. Next.
Jadi dah tahu tentang sejarah gerakan sosial dunia, momen penting Malaysia, tanah Melayu sehingga tertubuhnya Malaysia. Kan kita nak tengok tentang sistem pentadbiran negara. Okay, saya nak tahu berapa orang yang dah daftar sebagai pengundi. Dah daftar. Okay. Okay. Yang dah daftar, siapa yang dah pernah mengundi? Maknanya dia dah 21 ke atas lah. Okay. Jadi saya nak kempen rasanya saudara belum angkat tangan ni tadi. Okey, kena daftar pemilih. Daftar pemilih. Okey. Itu nak pangkah siapa cerita lain. Yang penting adalah mendaftar sebagai pemilih. Tak macam mana cara dia. Tidak post je. Ataupun kalau dekat kadang-kadang SPR Suruhanjaya Pengarah dia buka kaunter untuk pendaftaran, hanya bawa IC je, isi borang, dia akan daftarkan. Dan bukannya kalau kata pilihan raya diumumkan Mac tahun depan, hari ni dah Oktober kan, belum tentu nama kita naik untuk jadi pendaftar pemilih yang berdaftar. Sebab dia akan ambil masa 6 bulan. 6 bulan ke 9 bulan untuk digazetkan senarai nama tu berada dalam senarai pemilih. Jadi jangan miss the opportunity. Saya akan bincangkan benda tu mungkin. Okay. Dalam sistem pentadbiran negara Malaysia, kita adalah, kalau orang tanya apa sistem Malaysia ni, kita kena faham kita adalah demokrasi berparlimen. Tonggak utama kita adalah yang di-Pertuan Agong, di mana di bawahnya ada Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Berfungsi ke yang di-Pertuan Agong? Tak. Dia bukan, dia tak ada kuasa eksekutif, dia hanya simbol saja. Okay? Dewan Rakyat yang parlimen tadi, parlimen yang jalan parlimen tu lah. Kejap gambar next. Terisa. Okay, ini kita punya Dewan Rakyat, parlimen. Back. Okay. Dan ada Dewan Negara. Saya share ada berapa kerusi. Bukan kerusi, boleh buat tarik kerusi. Kerusi tu ada nilai dia. Ada kuasa dia. Okay. Yang kedua, raja berperlembagaan. Walaupun agung kita ni tak ada kuasa, tak ada kuasa bersih as kuasa eksekutif, dia tertakluk kepada perlembagaan persekutuan, constitution, perlembagaan kita. Yang orang kata okay, artikel 10, artikel 8, itu duduk dalam perlembagaan persekutuan. Memang ada orang yang sangat pakar membaca dan mengkaji tentang perlembagaan persekutuan. Dan ada kelompok-kelompok yang sedang memperjuangkan untuk mengeluarkan agama rasmi tanah Melayu adalah agama Islam. Artikel 10 saja ya. Terus kita ada majlis raja-raja yang menentukan ada rotation. Baru ni ada pelantikan agung baru kan? Siapa? Sultan mana? Mantan. Daripada sebelum ni Sultan ke Kedah. Kedah kan? Jadi ada rotation dan ada ketua audit negara. Okay. Dalam sistem pentadbiran negara, kita tak boleh berikan semua pada satu pihak. Kena ada check and balance. Apa dia check and balance? Semak dan imbang. Supaya tak ada berlaku penyelewengan. Sebab manusia ni bila dia in power, bila dia ada kuasa, dia boleh buat apa saja. Kalau tiada elemen semak dan imbang, penyelewengan itu akan makin parah dan makin tu. Okay? Jadi berlaku pemisahan eksekutif, legislatif dan kehakiman. Okay. Siapa eksekutif? Okay, siapa ketua eksekutif negara? Kalau kata CEO lah, Perdana Menteri. Perdana Menteri. Okay. Dia punya AJK ataupun komiti pentadbir tu dipanggil apa? Kabinet. Kabinet. Kabinet dia ada menteri-menteri. Bawah menteri ada kementerian dia, ada jabatan dan sebagainya. To run this country, untuk mengoperasikan negara. Yang bawahnya ada rakyat-rakyat tu lah. Okay. Tapi kuasa eksekutif ni dia boleh salah guna dan selewing kalau berlaku salah laku di kalangan mereka sendiri. Okay. Jadi ada kuasa legislatif, legislator. Siapa legislator?
legislator adalah 222 orang yang duduk di kerusi parlimen dan 576 adun ataupun ahli Dewan Undangan Negeri di peringkat negeri. Jadi kalau di Malaysia ni, saya keluar sikit. Okay, sekarang ni siapa yang pegang 2/3 majoriti kerajaan mana? Warisan Nasional. Kalau sebelum 2015 tak ada satu Pakatan Pembangkang yang utama panggil Pakatan Harapan. Jadi sekarang ni jadi Pakatan Harapan tapi ada campur elemen lain lah. Ada Bersatu, ada PAS, ada Ikatan, ada yang Parti Warisan Sabah kan? Saya tengok di sana. Okay. BN dia selama-lama ni kita dah 59 tahun kan merdeka. Dia menjadi status quo ataupun satu pemerintah yang utama yang 59 tahun, tak pernah berubah. Kalau anda lihat sejarah di Amerika, US, UK, perubahan antara pihak ini dengan pihak ini normal. Kalau US ada, okay, sekarang ni Hillary Clinton, dia dari parti apa? Democrat. Lawan dengan Trump dari mana? Republican. Okay. Jadi berubah sekarang ni Demokrat adalah status quo yang pegang tampuk pemerintahan. Tapi anytime dalam sejarah US, dulu sebenarnya ada George Bush kan? George Bush yang senior kan? So anak dia dari Republican. Normal. Benda tu adalah peralihan kuasa tu biasa. Tapi di Malaysia dia berada dalam status quo terganggu dan dalam dunia ni hanya tinggal beberapa negara je yang masih lagi mengekalkan satu parti yang sama jadi status quo lebih daripada 50 tahun. Jadi kita ni macam backward. Kita ni macam bergerak ke belakang. Sebab negara-negara maju, peralihan kuasa tu sebenarnya bagus. Sebab di Malaysia ni kita dimomokkan kalau berubah tak stabil, berubah tak stabil. Sebab elemen check and balance tu untuk memastikan the best interest adalah siapa? Rakyat. The best interest adalah people, kan? People's justice, people's welfare, bukan pada pemerintah. Sebab kalau pemerintah ni dia berada di atas sana terlalu lama, kekayaan dan kemasyhuran semuanya dapat pada orang-orang yang sama. Okay? Jadi itu yang tadi legislator tadi adalah ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri yang akan tengok contohnya pihak berkuasa tempatan macam pengurusan longkang, pengurusan sampah kan, pengurusan air, pengurusan kesihatan. Dia ada akta-akta ni, dia mengkaji. Dan bear in mind, kerja-kerja ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri ni, dia bukan hanya pergi penuhi undangan kedua kahwin, dia panggil pada term yang dia gunakan lahir, dari lahir, kahwin, lepas tu sakit, mati. Dan dia ada short form dia, tapi saya tak ingat. Tapi pada sebelum ni orang selalu fikirkan kerja ahli parlimen dan adun ni dia adalah wakil rakyat yang mesti pergi bila ada kelahiran, ada perkahwinan, kematian dan sakit. Itu saja. Sedangkan kerja mereka lebih besar lagi. Mereka perlu kaji tentang akta, ubah undang-undang, mengkritik dan sebagainya. Okay, itu adalah kuasa legislatif. Baik, Reza. Dan yang terakhir, satu instrumen dalam pentadbiran negara adalah kehakiman. Hakim, baik daripada mahkamah paling bawah sekali sampai mahkamah tertinggi, mesti ada kuasa pemisahan. Dia tak boleh ada dipengaruhi oleh kuasa eksekutif. Perdana Menteri tak boleh tukar senang-senang tukar, kan? Hakim, pembela dan sebagainya, kerana dia akan mempengaruhi, mestilah keputusan dia bias, betul tak? Dan itu yang berlaku dalam kes 1MB. Bila Jabatan
Peguam Negara, dia panggil AG, Attorney General, nak buka kertas untuk siasatan pada Perdana Menteri sendiri, dia pecat, dia tukar dengan yang lain, kan? Mesti benda tu sangat fishy lah, ada sesuatu yang nak disembunyikan. Dan perkara ni di US, walaupun kita kata US tu dia belakangnya ada Yahudi lah, Israel dan sebagainya, mereka ada sistem check and balance yang sangat bagus. Maknanya kehakiman dia sangat powerful. Dan kalau siapa yang berminat, saya boleh tengok video tu, tapi tak sempat nak masuk dekat sini. Di New Zealand, macam mana how powerful sistem legislatif dan pengasingan kuasa ni. Perdana Menteri, contohnya Perdana Menteri kita, seat dia pekan. Kalau siapa yang berpeluang tengok dekat TV RTM ada live sidang di Parlimen, dia tak sebut nama orang tu, Datuk Seri Najib ke, tak sebut. Dia sebut ikut seat dia menang. Okay, dia sebut YB Supreme, okay, YB Lemah Pantai. Apa YB Lemah Pantai? Riza, kan? YB Pekan, dia sebut Pekan, sila bangun, contohnya. Kalau di New Zealand ada satu kes tu, Perdana Menteri dari katakanlah seat dia nama Pekan, disebabkan ada salah pengikut atau cara dalam sidang Parlimen, speaker tu suruh dia keluar, leave, kan? Betapa dia ada pengasingan kuasa, dia tak rasa dia ada dalam Parlimen, dia duduk di bawah kuasa eksekutif Perdana Menteri, sebab dia adalah satu sistem yang berbeza. Itu yang kita kena tahu. Dan saya nak sentuh tentang pembentahan bajet 2017 pada Jumaat baru ni, kan? Okay. Bila Perdana Menteri present, bercakap, dan pada separuh masa tu pembangkang ni keluar. Kalau di barat, membangkang dan sebagainya adalah normal, kan? Sebab kita nak menunjukkan bantahan kita kepada apa yang sedang dibentang oleh salah satu daripada Menteri Kabinet. Tapi di Malaysia, dia fokus kepada adab, kan? Dia fokus kepada tak sopan dan sebagainya. Tapi di luar, bagaimana para menteri, orang yang di mana, Kuliah ataupun Turki, yang paling panjat tu lagi dahsyat lagi dah, kan? Jadi nak tunjukkan betapa ada pengasingan kuasa antara eksekutif, legislatif dan kehakiman ni. Tak ada siapa boleh overrule sesiapa dalam membuat keputusan yang penting untuk kita. Setakat ni ada soalan tak? Macam tak faham. Okay, tapi kuasa 2/3 majoriti Deen telah ada pengurangan. Dia dah sipi-sipi, dia hanya menang 59% saja. 51. Jadi BN dalam PRU 2013 lepas di Bangkatan Kata Rakyat, jadi kuasa dia tak kuat. Maksudnya pembangkang dah makin ramai. Kalau dulu pembangkang memang sangat sikit, jadi dia nak bantah apa-apa bil, apa-apa nak meluluskan sebarang perbubanan undang-undang dan keputusan, senang je. Okay? Tapi bila dah makin kuat, kita boleh kritik, kan? Dan bear in mind, tak selama-lamanya menjadi pembangkang tu bagus. Sebab apabila pembangkang naik jadi pemerintah, dia juga boleh dikritik. Maksudnya Pakatan Rakyat ni kalau dia jadi pemerintah, satu masa pembangkang, MBN jadi pembangkang, dia kritik, dia juga boleh dilihat sebagai tidak berlaku adil dan sebagainya. Okay. Next. Alright. Jadi selesai tentang kefahaman tentang sebuah negara. Wina nanti boleh kalau 45 minit. Okay. Jadi sekarang ni kita anak muda. Okay. Kalau dah berumur 21 tahun, kita sebenarnya adalah dikira sebagai warga negara, citizen. Dan dalam proses demokrasi, kan tadi saya cakap demokrasi berperlembagaan, pemilihan itu adalah suara semua.
satu undi seorang yang kaya raya, dia milioner, dengan satu undi penjual tanda kedai dendas kat tepi kan. Satu undi penjual dendas kat tepi tu sama. Ya? Dia tak ada beza, tapi satu undi. Jadi dalam kita belajar tentang sirah Rasulullah, pembentukan Sahifah Madinah, Rasulullah menggunakan syura. Ada pemahaman orang yang kata demokrasi bukan dari Islam, kan? Rasul tak ada pun dari dulu ada pangkah-pangkah ni. Tapi konsepnya lebih kurang sama, di mana melalui jalan pilihan raya kita mendapat konsultasi warga, consultation daripada citizen itu sendiri. Jadi bila kita memilih untuk voting, cast our vote, mengundi, memangkah siapa yang kita nak, dari kiraan semua tu kerajaan boleh tengok rakyat nak siapa, rakyat memfavor kepada yang mana. Dia ada banyak peringkat lah. Ada peringkat parlimen, ada peringkat saya nak share, saya nak test ni. Siapa yang dah mengundi? So, okay. Apa nama parlimen? Siapa nama? Khadijah. Okay. Apa nama parlimen Khadijah? Yang vote. Ada nama Gombak, okey. Parlimen Gombak. Okey, tapi mesti ada Don dia kan? Bawah dia Don apa? Dia ada 3 je. Gombak Setia, Batu Cave, Pulau Kelang. Kawasan ayah saya. Okey. Jadi ni nak ajar basic tentang pilihan raya lah bagi siapa yang tak pernah. Anda masuk tempat, mula sekali ada daftar pemilih, lepas tu ikut IC, dan semak dalam sistem SPR tu. Nak mengundi kat mana? Kena tahu dia mana, tak adalah pergi bangunan SPR ke mana kan. Kena tahu lokasi tempat buang undi tu. Katakanlah sekolah Ulu Kelang, sekolah Ulu Kelang. Dia dah masuk, dia ada dia punya barung dia. Jadi kita akan diberikan oleh kerani SPR tu 2 kertas. Okay. Ini ada tubuh. Ini katakanlah bulan. Contohnya. Ini parlimen, ni dulu. Kena pasti kita ni memang betul daftar untuk parlimen kawasan tu. Tak tahu mana Mantan buat pergi kan. Ini nama orang. Jadi kita kena makan lah. Pun jangan saja saya suka semua. Memang resah lah kan. Jadi kena jelas yang kita memilih salah satu. Dekat sini pun boleh, sini boleh, tapi dia tak boleh cross. Dah tanda lipat, masukkan dalam peti tu lah. Jadi selepas kiraan undi dibuat, pada malam yang sama juga akan announce lah dapat keputusan berapa. Daripada banyak tempat undi, digabungkan semua saluran ni, dia akan totalkan. Katakanlah parlimen Gombak tadi ada berapa, siapa menang. So akhirnya ikut yang lepas Azmin menang, dia dari PKR. Ikut Don, kalau dalam Don Gombak PAS 1, PAS 2, PKR 1. Jadi dia total semua ni, akhirnya daripada 222, berapa parlimen BN menang, berapa parlimen PKR dan PR menang. So dia akan kira lah berapa persen yang dia dapat. Jadi kita sebenarnya sebagai warga negara, kita yang pilih, kita yang tentukan. Jadi setiap satu undi bermakna, sangat berharga. Jadi dalam konsep warga negara, siapa tahu tentang kedaulatan Melayu, hak bumi putera. Pernah dengar tak? Kata ni bumi putera dia dapat diskaun lain, bukan bumi putera diskaun lain. Tahu tak? Ni saya lontarkan sesuatu yang kontroversial sikit lah. Tahu tak semua bumi putera atau bukan bumi putera
dia adalah warga negara Malaysia ke tak? Sewajarnya dia mendapat hak yang sama. Okay. Next. Betapa banyak bangsa Cina yang top performer tapi tak dapat apply dah 3-4 scholarship, tak dapat hanya kerana dia bangsa Cina. Dia tak dapat hak dan bukan atas meritokrasi, kredit apa yang dia capai, tapi kerana siapa dia. Is it fair? Dan hanya kita Melayu tapi kita tak buat apa, goyang kaki, senang kita boleh dapat. Itu persoalan besar. Tapi untuk mengubah, nak keluarkan clause hak Melayu sebagai bumi putera dan sebagainya itu memang akan menjejaskan kos politik lah. Sebab sekarang ni mainstreamnya secara harus berdananya orang Melayu fikir yang mereka lah yang nama pun tanah Melayu kan. Melayu ni, tanah Melayu, tanah Malaysia ni orang Melayu punya. Itu panjang kalau nak bincang. Tapi apa yang saya nak bincangkan di sini, mungkin sampai di persoalan ataupun perkara perlu diskusikan, adalah hak sebagai warga negara. Anda semua sebagai seorang anak muda, berhak memilih siapa yang boleh mentadbir dan mentadbir urus negara kita dengan baik. Kita boleh buat tak peduli je, aku hal aku, bangun pagi, cari kerja, tapi perasan tak? Bila kita tak bersuara, GST dikenakan, kan? GST dikenakan, harga petrol naik, itu mungkin ekonomi sedunia. Tapi banyak keputusan-keputusan ni hanya kerana kita tak kisah. Aku tak kisah, kan? Tak perlu. Sampailah kena pada diri kita sendiri, kan? Seperti apa yang berlaku pada almarhum Syukri Syed, kan? Di mana dia terjun dan menamatkan hidup dia lah kerana tekanan hidup. Tentang dia bunuh diri, tak bunuh diri, apa hukum dia tu, itu cerita lain. Tapi tekanan hidup, ya? Dan berita nyatakan mental health ataupun penyakit mental adalah nombor 2, nombor 1, meningkat lah di Malaysia. Hanya kerana tekanan hidup dan ekonomi, dan itu satu perkara besar yang kita sebagai rakyat, kita yang menentukan. I just cannot imagine in the next election kita memberi peluang kepada Barisan Nasional untuk memerintah lagi, dan duit disapu pada orang-orang yang sama, dan hanya orang-orang tertentu sahaja yang kaya raya, tapi rakyat di bawah marahai ini semakin susah dan semakin susah. Sebanyak mana kita boleh menyumbang? Berdas-das kot kat WhatsApp, orang forward, ada orang nak sumbangan, orang ni sakit, orang ni susah tak bayar elektrik, tidur apa ni, simen je dan sebagainya. Tapi rakyat, kita tak ada kekuatan untuk berterusan. Itu patutnya berlaku satu reform dalam sistem supaya masyarakat ataupun rakyat ni berhak untuk hidup dalam negara yang lebih sejahtera. Okay? Welfare, negara berkebajikan, welfare state. Saya berpeluang 2 minggu lepas bertemu dengan satu pasangan daripada Switzerland. Switzerland yang kita tahu apa? Apa yang famous tentang Switzerland? Watch, okay? Swiss made, kan? Top notch quality, kan? Dia punya teknologi dan sebagainya. Tapi labour cost sangat tinggi. Dan rakyat yang duduk di situ, dia punya tax tinggi, hampir 50%, 35%. Jadi saya tanya dekat Marco, is there any cases where your citizens, your people try to migrate to other state? Dia macam terdiam, rare. Semua orang nak duduk situ. Sebab kalau dia dah pencen pun, negara dia akan jaga rakyat dia tu dan dapat all the benefits. Itu persoalan yang tadi mentaliti subsidi tadi. Tapi negara mereka berbeza kerana semua kekayaan tu diuruskan supaya memberi balik kepada rakyat, untuk menjadi kebajikan kepada rakyat. Jadi persoalan dia, adakah dengan mewar-warkan kita nak negara Islam tapi tak menjaga benda basic, benda substance, itu apa objektif kita nak melaksanakan syariah tu? Terutamanya maqasid syariah, kita nak protect, memelihara akal, nyawa dan susunan dia,
agama, harta dan keturunan, tapi tak terjaga. Okay? Jadi mungkinlah kita kata lebih baik duduk dekat negara yang bukan Islam, Sweden, Denmark, negara-negara Skandinavia yang dia punya kadar kesejahteraan dia jauh lebih tinggi indeksnya banding dengan negara-negara yang namanya Islam, Mesir, Afrika, Sudan, Somali dan sebagainya. Jadi satu persoalan besar, kita berperanan untuk ambil tahu apa yang berlaku di sekeliling kita, sebab kita menentukan siapa pemerintah sebenarnya. Seolah-olah macam kerajaan pemerintah akan kata, alah rakyat ni dia tak ada kuasa, tak ada apa-apa. Tapi rakyat ni kalau dia tahu, dia sebenarnya yang menentukan nyawa seterusnya untuk pemerintah. Siapa yang pernah tengok ada di kartun lah, ada kayu kan dekat gaung, dekat tebing ni, katakanlah pemerintah tu lah, okay. Government, people. Macam kalau rakyat ni dia tahu apa sebenarnya kuasa dia sebenarnya akan mengatakan orang ni sebenarnya mati. Okay, so saya No, it's still 6 minutes. Okay. Jadi saya flashback. Apa kerangka perbincangan kita hari ini adalah sejarah gerakan sosial di mana-mana pun bermula dengan rakyat yang sedar perlu berlaku perubahan, ke arah yang lebih baik daripada penjajahan orang luar, baik dari penindasan, berlaku ketidakadilan. Ada satu mesej yang perlu disampaikan, dan lepas tu di Malaysia sendiri, di tanah Melayu sendiri berlaku perubahan. Itu pun sampai 1999 ada berterusan lagi sejarah tahun 70-an, 80-an, 90-an, 2000 sampai sekarang. Reformasi dan sebagainya banyak mengubah landscape politik yang menyebabkan siapa kita hari ini dan negara kita berterusan. Jadi kita adalah salah satu titik yang bersambung dengan sejarah-sejarah silam yang akan menyebabkan menentukan masa depan kita macam mana. Kalau kita just concern about apa yang kita hari ini tanpa melihat sejarah silam, kita sebenarnya lupa macam mana kita nak go way forward, tapi ke depan. Dan saya juga sentuh tadi tentang sistem pentadbiran negara. Mungkin ada yang dah familiar, saya singkat je untuk kefahaman kita, bahawa kita adalah seorang warga negara yang sah, yang berhak untuk mengundi, dan setiap undi itu bernilai untuk menentukan siapa pentadbir urus negara kita pada masa akan datang. Walaupun kita rasa adalah satu undi je, kalau pun tak datang tak undi apa-apa pun, no. That one single vote is very valuable. Dan kalau kita kata inilah sumbangan, niat dan sepangkah Bismillahirrahmanirrahim, inilah sumbangan paling minimum yang aku boleh berikan untuk mengubah kerajaan menjadi kerajaan yang lebih baik. Diambil kira weightage-nya. Masih ada lagi tak boleh bagi ni, muka kat orang Cina ni menipu dan sebagainya. Itu adalah perception. Mungkin real sebab ada je setiap bangsa tu ada yang baik, ada yang jahat, betul tak? Yang membezakan adalah nilai-nilai yang dipegang. Jadi saya berhenti di sini, saya untuk perbincangan. Harapnya tak terasa macam berat dan panas sekali, supaya kita boleh sama-sama bincang untuk seterusnya. Alright. Okay, so we open the floor for discussion. So boleh just interrupt and say your opinion, anything. Anyone? Ilani? Anything? Aida? We have lots of notes. Terima kasih. Khadijah? Boleh cerita sikit pasal tadi apa yang saya, sebab sebelum ni ada Barisan Nasional dengan PKR kan. So sekarang ni apa buat satu ni? Okey, sebelum tu saya nak
Kalah, memang kalah teruk lah. Kalau siapa ingat 2004 banyak macam negeri Terengganu jatuh, ada memang state yang asalnya dapat dikembangkan, kalah. Maka sebelum 2008 ada formula baru, mereka bergabung balik, duduk balik Pakatan Rakyat. Okay, ada PAS, DAP, EKR. EKR ni dia gabung dengan Parti Reformasi Malaysia, Parti Rakyat Malaysia, PRM. Okay, jadi 2008 panggil tsunami dan swing, ada 5 negeri dapat kepada Pakatan Rakyat lah. Siapa ingat negeri apa? Selangor, Perak, Penang, Muda, Terengganu. Baik, satu lagi. Dapat balik. Terengganu. Terengganu tak dapat. Saya tak ingat yang kelima. So, dengan formula Pakatan Rakyat, adalah persepsi ataupun propaganda yang digunakan oleh parti pemerintah lah. Sebab apa? Dia tahu Islam ni hanya, kita tak dengar penunggang agama. Dia just guna je. Dia guna je. Kita kena champion Islam ni. Tiba pakai baju Melayu, pakai ada pergi buat Malaysia berselawat ke apa kan. It's just surface. Dia hanya pada kulit saja. Pada isinya tak ada pun political will untuk kembalikan Islam pada tempat. Sebab apa? Kalau stabil, kalau terjaga, ini selamat. RM lah selamat. RM dan segala diamond dan segala-galanya selamat. Okay? Itu sebenarnya. Okay? Jadi bila PAS telah termakan dengan maaf kalau yang saya menyokong PAS, tapi saya cerita apa yang fakta yang sebenarnya. Bila PAS termakan dengan propaganda mesti kukuhkan Melayu Islam, maka dia menggunakan macam-macam perkara untuk DAP ni Cina, kafir harbi, muncullah. Yang ada pemilihan 11 orang pimpinan progresif dalam PAS, Timah Sabu, Malik Samad, Datuk Jaya Yusufrawa dan sebagainya itu, yang sebelum ni tak bersetuju PAS beralih ke arah ni, telah disingkirkan. Disingkirkan secara terancam lah. Maksudnya voting tu ada senarai untuk kepada ahli-ahli perwakilan untuk tak memilih mereka. Jadi bila dah tersingkir, mereka bincang sebenarnya tak ada plan untuk wujudkan parti baru. Tapi ada pressure daripada peringkat akad umbi dan peringkat bawah untuk buat sesuatu. So, PAS makin lama makin tersasar daripada asalnya. So, kalau biarkan macam ni, memang kelam Deen tu macam bagi tanda hayat lah pada mereka, pada Deen. Jadi akhirnya pada Ogos 2015 muncullah parti baru, Parti Amanah. Okay. Dia punya asas dia punya landasan dan idealisme dia tetap Islam. Tapi yang dibincangkan bukan tentang hudud, tapi lebih kepada bagaimana membina negara menggunakan asas maqasid syariah. Kita nak bina negara yang boleh menjaga kemapanan ekonomi, kesejahteraan sosial, keadilan dan sebagainya. Jadi itulah sejarahnya sampai sekarang dah setahun. Berapa dah? Ha? Berapa dah? 35,000. Tapi bila muncul bersatu memang dia target kelompok Melayu lah. Dia maknanya bersatu ni dia cerita lain pula. Dia sebab bila Tan Sri Muda boleh Mak Sabu duduk balik pula dengan Tuan Mahathir kan, dengan barisan-barisan Muhammad, padahal Tuan Mahathir dululah yang memenjarakan Mak Sabu dan sebagainya. Tapi sekarang ni letak tepi tu
ada satu benda kemungkaran yang paling besar dan difikirkan adalah MO1. So, apa yang saya nak kongsi adalah walaupun kita macam malala nak tak ambil tahu orang politik je kan. Tapi sekarang ni dengan orang kata kematian Syukri Said tu macam Bu Azizi lah. Tahu tak Bu Azizi di Malaysia ke Maghrib. Dan dia bertani kan, tani ke jual sayur. Dia jual sayur. Dia bakar diri dia sebab dia terlalu miskin kan. Dan lepas tu ada Arab Spring, revolusi nak tukar semua pemerintah-pemerintah negara Arab ni lah. Jadi dengan kematian dia pun mungkin tak menggugah sebab dia ni dah masuk ke parlimen. Datuk Husam dah bangkitkan macam mana ini adalah tip of iceberg. Itu yang dia terjun berdiri share kat Facebook. Yang banyak lagi masalah-masalah lain, masalah mental, masalah jenayah National Mental Health Mobility Survey baru-baru ni kata 1 in 3 Malaysian dengan mental health. itu adalah sebab stres. Kita semua stres kan? Semua lagi naik. Jadi itu adalah implikasi dan kalau kita tak buat sesuatu, kita boleh memilih untuk mempengaruhi orang lain, berkongsi tentang hakikat sebenar apa yang berlaku. Sebab kalau tak kita akan jadi macam Brexit. Do you know about Brexit? Lepas tu kita diambil kan, kesejahteraan hidup kita dirampas dan sebagainya. Jadi dengan perbincangan ini, bagi yang mungkin sebelum ni dah ambil tahu, mungkin boleh lebih ambil tahu dan mengisi pada yang lain. Belum pernah ambil tahu, inilah masanya untuk daftarlah pemilih. Tolong daftar pemilih sebab dia menentukan. Sekiranya nak pilih status quo pun, sekurang-kurangnya kita adalah orang yang telah membuat pilihan tersebut. Tadi kata mentaliti subsidi kan. Okay. Daripada cara ni cakap, saya assume you tak suka lah mentaliti subsidi ni. Betul ke? Bukan. Tapi at the same time, you marah bila orang tarik subsidi. So which is it? Okay, dia ada dua sikap. Okay, satu kepada sebagai warga negara yang tidak bergantung kepada kerajaan untuk maju ke depan. Okay, maknanya dengan bantuan yang sedia ada boleh bantu untuk kita accelerate. Tapi bukan yang kita double standard kepada ada orang berhak dapat, ada orang tak berhak dapat, kita berhak dapat. Yang kedua, pulangan-pulangan kepada rakyat tidak semestinya dalam bentuk BRIM. Dia perlu diberikan balik dalam pembangunan sistem yang lebih baik. Sebagai contoh, BRIM bermula dengan 300, 500, 1000, 1200, 1500 dah sekarang 2017. Okay. Itu kalau kembalikan balik, tak perlu bagi pada rakyat dalam bentuk cash macam tu, adalah dalam proses pembaikan sistem-sistem. Contohnya kalau proses apa nak contoh dalam PBT, katakanlah nak mohon nak bina bangunan ke apa tu, meningkatkan efisiensi pekerja-pekerja tu, dana-dana kerajaan yang sepatutnya bagi dalam bentuk cash tu disalurkan dalam bentuk penambahbaikan kepada sistem sedia ada. So basically what you're saying is you are against BRIM lah, bukan against subsidi. Indirect, dalam direct bantuan. So there's a big difference between the two. Okay. Kan? A lot of people memang tak berapa agree dengan BRIM. Kita faham pasal tu. But as far as subsidi is concerned, a lot of people would still mind the subsidi regardless dia layak tak. My next question is sebab bila you cakap tadi bukan satu bangsa dia layak, bukan akan didiskriminasi apa semua. Are you saying that you are against any special rights? Yes, I am.
you are. Okay, is that your individual opinion or is that your party opinion? Because my next question is, kenapa you rasa Deen tak pernah kalah pada past 59 days? So they protect the rights. So that is your formula. If you really want to win, there are certain core things that you must keep. Kenapa you rasa Amerika ni tak ada masalah dengan tukar apa Republican dengan Demokrat? Demokrat ke Republican. You rasa pasal apa? You rasa pasal apa lah? Protect of citizen. Take a while ni saya rasa pasal siapa orang macam tak kisah tukar. Because kalau bagi saya, dia tak ada core. Dia punya core value dia is dia tetap akan sokong Jew. Republican tetap akan sokong Jew, Demokrat tetap akan sokong Jew. So on that basis dia tak kisah. So siapa nak menang, siapa nak kalah, tak ada masalah. Because the core thing is still the same. Kalau kata the opposition, federal opposition, who want to win earlier, I rasa those core values should be instilled into the party punya. And people, i.e. the fence sitters, takkan ada masalah to vote. The fence sitters takkan ada masalah untuk nak vote either or. So sekarang a lot of people are still very skeptical about status agama, status bumi. When you don't have any core value in the country, so memang it's difficult lah. I don't think that's my opinion. I don't vote opposition for that reason. Terima kasih. Semua orang berhak menyuarakan pendapat dia. Saya hari ini dan perkara itu. Seperti saya cakap tadi, pendapat saya tentang bukan controversial untuk mengalihkan hak istimewa Bumi Putra itu adalah pendapat peribadi saya. Sebab saya baca, kalau boleh baca buku Dr. Muslimah ini, Orkes Masyarakat Manusiawi, dia sebut tentang humanity. Dan saya baca satu lagi buku tentang higher objective of humanity, maqasid insaniyah. Dia cakap tentang manusiawi, memang untuk kestabilan politik, nak tahu siapa dia mesti yang core values tu jadi apa yang cakap, jadi shield lah kan. Kalau tak, habislah. Apa lagi value kita boleh pegang. Okay? Tapi bila fikir secara progresif banding dengan negara-negara maju tentang hak-hak insan, dia tidak melihat manusia tu kepada dia sendiri. Pada dia ni bangsa apa, dia adalah manusia. Jadi sebagai seorang Muslim, sebagai seorang yang beriman bahawa dakwah ni adalah salah satu jalan daripada jalan politik adalah salah satu jalan daripada kerja dakwah, kita kena treat manusia itu sebagaimana sewajarnya. Itu kepercayaan saya. Tapi kalau berada dalam topik politik ni, dia ada ubah suai sikit sebab kita tengok kepada dia punya aulawiyat ataupun predator. So kalau not in power, kita dapat laksanakan semua hak-hak ni. Kau cakap lah macam-macam mana pun, tapi kalau orang tak vote, still tak dapat untuk menyuarakan pendapat. Okay, jadi saya boleh berbeza dengan siapa nama saya? Sufian. Okay, saya boleh berbeza dan hak macam saya cakap tadi, hak usahasid untuk vote, memilih. Dan saya tidak kata sokong pembangkang itu adalah yang terbaik. Tapi sekarang ni negara kita dalam krisis kot. Negara kita dalam dunia, carta dunia, banyak sebenarnya di bahagian yang terturut dan paling tertinggi yang negatif, ya, corruption dan sebagainya. Tanya balik pada iman kita, pada domain kita, adakah kita boleh benarkan
pemerintah yang melakukan penyerangan untuk terus berkuasa hanya kerana dia nak protect bangsa, dan lepas tu adakah seriously dia nak protect Islam? So itu persoalan. Jadi sebenarnya boleh teruskan memilih, tapi kita tengok kepada konteks dan situasi semasa. Kalaulah Deen tu pada satu masa dia menjadi parti pemerintah yang sangat Islami, saya mungkin akan pilih mereka. Bukan hanya kerana siapa orang yang ada dalam ni dan siapa nama dia, saya sokong dia, tapi apa mesej dan nilai yang dia ambil. Jadi lihat kepada apa yang diperjuangkan tu, bukan hanya kerana dia champion apa. Tapi politik adalah semuanya tentang perception. Siapa yang menggambarkan sebenarnya Deen tu protect lagi? Siapa sebenarnya yang menggambarkan? Sedangkan senyap-senyap projek-projek dekat Johor kan, PNB ada share yang terbaru Petronas tu kan, ada negara asing yang ada beli share, negara China kan, negara China yang beli share tu. Jadi soalan yang paling besar adalah adakah benar-benar Deen ni protect kepentingan Melayu dan Islam? Itu persoalan besar lah yang kita kenai kalau kita buat. Itu ada persepsi yang dimainkan lah, propaganda bijak. Itu yang kata, kenapa the opposition tak boleh use the same thing? Kenapa the opposition tak boleh just agree on upholding the movement? It is not 100%, it is not 50%, it is only 30%. But the problem is sekarang the 30% is only dengan orang UMNO, people yang orang menyampah. Sebab you orang ada 70%. From that, you are portraying as though voting right ni mencuri dan orang jadi miskin disebabkan voting right ni. This is what you are portraying, which is not entirely true. Kan, you pun tahu. And on top of that, you kena ingat, kalau you kata hak sama rata, hak ni, kenapa dekat Kelantan hanya orang Kelantan dia boleh beli tanah Kelantan? Kenapa dekat Sabah Sarawak hanya orang Sabah Sarawak dia boleh beli tanah Sabah Sarawak? Where is the keadilan or so-called equality? Satu, bila sebut tentang keadilan, there is always a saying kata kesamarataan tak bermaksud keadilan. What you are saying is kesamarataan. Kan? I rephrase, bila sebut Equality does not mean justice. Sebab equity and not equality. Equality ni kalau kata orang yang pilih kan, kan dia gambar famous, gambar kotak tu. Dia ini adalah sama rata kan. Tapi bila sebut tentang keadilan, juga kalau nak discuss perkara tu lebih mendalam dan panjang juga. Dan sebab saya pernah baca tentang bila nak menurunkan even contoh macam tax kan, dia ikut kadar bukan flat rate. Sekarang macam GST, dia broad base, dia sama je. Penduduk yang miskin, yang kaya tetap kena 6%. Sedangkan untuk beli roti, orang miskin dia mungkin tak mampu beli, tapi dia dikenakan 6% sama dengan orang kaya mungkin boleh beli 1,000 roti. Jadi keadilan sosial tu dari segi hak, mungkin perincian kepada apa yang Dr. Puan Suhaimi tadi adalah bukanlah sama rata bermaksud semua dapat yang sama. Adanya kalau kata yang perlu dibantu, diberi bantuan. Bukannya semua diberi bantuan tanpa menilai siapa yang perlu. Sebab tu dalam Islam, Nabi Muhammad SAW adalah tokoh sosialis yang terbaik dalam sejarah. Sebab dia sangat memberi kepada yang lain kan? Tapi kita tidak memegang idealisme sosialis. Sebab hak pemilikan, orang boleh menjadi kaya kan? Kita tak benarkan mana-mana manusia menjadi kaya. Kalau dia usaha, you earn dengan apa yang diusahakan. Okay, saya berhenti dekat sini. Kalau ada soalan lagi.
apa official stand Pakatan Harapan atau Pakatan Negara pada bumi putra polisi dan controversial. Sebab dia punya position macam sama. Sebab PAP saying one thing, itu PKR dia pun rasa it's a mixed message, tak boleh juga as the official stand. Saya hari kat sini sebagai individual basis lah. Sebab buku manifesto dan sebagainya belum keluar lagi. Saya takut saya misquote. Saya takut saya misquote. And I wish that as the sharing this, I wish that Anfaal wouldn't be saying anything on behalf of Parti Amanah Rakyat Negara lah, sebab I don't want you to like promoting something pula kan. Because this is supposed to be like healthy discussion on any sort of, so you can ask about anything, tapi tak nak jugalah like macam I'm not sure if the question would lead to promoting Parti Amanah Negara ke, no? So if it's promoting, then try not to answer, but if it's not, then like even Saudara Sufian have different opinion than what I'm saying, I'm fine with it. Sebab satu budaya yang belum begitu subur dekat Malaysia ni adalah budaya diskurs. Contohnya Irsyad Majid datang Malaysia bawa something on LGBT, on liberalism, buku kena rampas, lepas tu tak dibenarkan, which ada orang kata kita kena protect ni kan, kalimah Allah dalam Bible kena protect ni, kita kena rampas tak bagi dapat orang Islam. Tapi benda yang lebih sihat adalah wacanakan, bincangkan. You disagree on something, you jangan impose dan rampas dan benda tu tak dibenarkan. Sebab bad publicity is good publicity. Lagi cakap, yang mana tu? Lagi orang nak cari kan? Kata kisah seorang lelaki ni murtad, mana lagi orang cari kan? Lagi orang nak tahu. Lebih baik kita bincangkan dan akan menarik orang untuk bincang dengan cara intellectual. Dan of course lah akan panas dan rasa tak selesa dan sebagainya, tapi di situlah kita manage diversity. Bukankah kat Malaysia ni kita nak hidup secara harmoni? Malah Ibn Ashur dalam dari Tunisia, dia menyebutkan daripada on top of 5 that maqasid syariah tu, ada 2 lagi yang perlu ditambah, keadilan dan kebebasan. Adalah wa hurriyah, kebebasan. Sebab kebebasan bersuara itu adalah satu bentuk kebebasan. Kalau macam you want to voice something which tak kena dengan standard ataupun benchmark yang sepatutnya, you tak boleh bersuara. Tapi kalau bersuara, kita boleh gariskan apa sebenarnya boleh tak boleh. Mungkin dia boleh swing, boleh berubah. Jadi dalam konteks saya masih baru belajar, saya dalam politik ni masih baru lagi, which saya mungkin ada bersilap dalam pandangan dan sebagainya. Tapi saya kira saya suka nak mengajak anak muda lah untuk masuk ke satu, untuk mengambil tahu tentang bidang yang mungkin jarang-jarang lah anak muda nak ambil tahu kan. Which very good. Maknanya kalau kita bincangkan tentang hak putra perlu tak perlu, mungkin perlu, tapi apa dia punya definisi dia, di mana hak-hak tu perlu diaplikasikan kan. Jadi objektif akhirnya kita nak masyarakat Malaysia yang ada pelbagai bangsa, the beauty of Malaysia, sebagaimana yang Datuk DG Director General Kementerian Kesihatan Datuk Nur Hisham kan, dia tulis mungkin viral juga tentang the beauty of Malaysia. Bila kita tak ada kebijakan politik ni, semua orang nak bantu mangsa kebakaran hospital kan. Jadi siapa sebenarnya yang cuba nak pisahkan kita? So kita for the sake of this nation, kita sebenarnya nak bangkitkan Malaysia menjadi Malaysia yang lebih baik. Kalau lah kita ambil contoh, kalau kata banjir ke apa kan, kita dah kat tebing, nampak ada orang lain, bila tengok dia gelap sikit, ada orang lain, tak payah tolong lah, kan sempit sikit, dia mati. In the name of humanity, atas nama kemanusiaan, kita akan tolong sikit saja, betul tak? Tapi kenapa atas nama kestabilan untuk kuasa ni, kita boleh pilih-pilih siapa je yang boleh kita tolong, siapa je. Itu long discourse lah. Tapi saya kat sini bukan nak promosikan pembangkang atau Parti Amanah. Saya nak cerita we are in the real crisis of this MO1. Dah dinyatakan, malah MO1 dia orang declare kan, justice
US tu. Dia kata siapa dan nama siapa yang buat ni, dia kata Haji. Jadi kan kita masih kata tak apalah, in the name of Melayu dan Islam tu kita masih sokong. Sebab yang kita tak sokong tu adalah prinsipnya. Orang itu kalau berubah, dia boleh berubah menjadi baik, mungkin satu hari dia menjadi seorang yang baik. So that's my view, my stand. Dan saya welcome kalau siapa yang berminat untuk further discuss dan membaca lah tentang negara, especially negara Malaysia. Dan kalau siapa yang berminat, maknanya dia nak terlibat, sebenarnya kita ada banyak. Kalau kata macam sekarang ni ada Parlimen Negara Malaysia, siapa yang minat ke depan lah untuk bersuara dan sebagainya. Kalau bawah Rafizi, kita ada Info. Tengok Info, itu projek bawah Rafizi, dia macam ada volunteers untuk kerja micro targeting. Dia punya on IT sikit lah kepada panjinan kursi-kursi yang panjinan untuk dimenangi. Kalau Puan dah sokong DM lagi, mungkin tanya balik apa value yang kita pegang, apa prinsip yang kita sokong, dan apakah pulangan dia kepada bukan kita je, kepada seluruh keturunan kita lepas ni dan rakyat yang lain. If we choose satu hanya untuk kepentingan kita, then we are selfish. Dan kalau kata kita berfikir untuk jangka masa panjang, mungkin yang akan menikmatinya adalah generasi kita yang seterusnya. Alhamdulillah, itu saja. Still have time really. Oh, okay. If anyone. Yeah. Muda. A couple of things I want to maybe point out, maybe discuss here. Number one is when you equate just now pasal demokrasi dengan syura, I don't think that is the right thing, as whatever vote equals to how syura is supposed to work lah. That is one thing. But more so when you talk about all these things, on here is that if we talk about politics, it should not be end up dekat voting saja. And that is one of the reasons why I chose not to vote. Why I do this is because what I see, because if we do not change the way things work here in Malaysia, regardless of who you vote, the same thing is going to happen. So what it means is that my contribution to politics is within my own circle of influence, is where I try to change things. That's how I go about benda ni, because I have seen when it happened last time when Selangor was taken over by opposition, the same exact thing that happened during the end happens in that, which means all the corruption and everything is still there. The projects are all given out in the same category. So there's no change to that. Now, without changing how that works or contributing up to a point to those areas, then regardless of who you vote, it will be the same thing. So that's my point here. But the baseline is supposed to go. So changing the way things are done, and in a way contributing, and have your stand on it, is how you actually contribute to politics and how you change how Malaysia is up. That's my point. Okay, thank you, brother. You are? I might add on sikit lah. I think benda saya cakap tadi kan, we must be very clear lah that in politics there is no permanent friend, no permanent enemy. It's only common goal, common interest. So the support will definitely swing from time to time. Yeah. So I hope you utilize the best
out of whatever issues. Responding to My question is not related to any party. Of course, it does not suit anybody. First of all, dalam sistem syura yang Rasulullah yang bidang dalam bidang tu, kalau menurut buku ni yang saya baca, dan sorry kalau maklumat saya kurang, dalam konsultasi warga, ahli syura ataupun yang boleh translate, walaupun demokrasi tu sangat tak sama tapi mirip, prosesnya hampir sama. Yang mana dia ada pemilihan, walaupun sebelum selepas Dewan Rakyat ada Dewan Negara. Dewan Negara tu ada representatif pakar-pakar, ada daripada profesional, ada daripada orang-orang kebaya, orang asli, marginal society dan sebagainya. Jadi bila disebut tentang proses demokrasi, memang tidak sama, tetapi antara aulawiyat ataupun keutamaan antara izm-izm yang lain, sama kita nak memilih komunisme ke, demokrasi ke, sosialisme ke dan sebagainya, demokrasi yang paling hampir dengan syura, yang masih lagi membenarkan rakyat buat secara bebas, hak untuk berkumpul dan melakukan sesuatu dan sebagainya. Okay. So yang pertama saya beri demokrasi rakyat. Mereka mendapat tanda tangan orang yang influential seperti Mariachi daripada Bersih, Puan, Bar Council, banyak lagi pihak-pihak lain, kerana this group dia penentu, dia ada circle dia. Orang ni mungkin tak vote tapi mereka adalah voice ataupun suara. Jadi saya kira untuk ke depan, I appreciate your kind of contribution dalam bentuk nak making change dan sebagainya. Tapi think through macam mana benda tu boleh jadi concerted effort in making change. Sebab nak ubah sistem ni kita ada ubah seorang. Okay? Dia mesti ada pelaksanaan. Kalau kita saya rasa adalah mention adalah corruption. Sebab corruption lah yang menjadi anai-anai dari dalam lah yang merosakkan negara kita. Dan kalau ada perasan dekat banyak board rasanya, hentikan rasuah bermula dari anda. Maksudnya kita pun as simple as kalau ada polis traffic, kan, polis traffic tahan, kan, orang tu nampak muka ni macam boleh penting. Kita sekarang duduk dalam keadaan yang tak, orang kata tak mesti buat, it's not the best. Sistem yang ada sekarang actually boleh dimanipulasikan. Walaupun sebagai contoh, walaupun pembangkang makin kuat, boleh organize team. So mungkin satu senario, mungkin kalau menang pun mereka boleh menggunakan sistem yang declare darurat ke apa, ini kan takkan menang. Tapi dia memilih untuk tidak mencalonkan nak wakil dia sebagai presiden. Kenapa? Dan ada banyak kerencaman, banyak variables yang akan menentukan Islam di Malaysia ni nanti macam mana rupa dia. Jadi perlu ada willingness atau political willpower untuk melaksanakan. Sebab sekurang-kurangnya mungkin dalam jangka hayat saya sebelum saya